السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla. Dan takutlah kita kepada Allah dengan sentiasa mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi larangannya. Maka pada hari yang diberkati hari Jumaat yang mulia ini iaitu 17 Syaban 1444. Bermakna kita dengan Ramadan tak sampai dua minggu. Bersamaan dengan 10 hari bulan Mac 2023 Tajuk yang kita bincangkan pada hari ini ialah Al-Ubudiyah Pengabdian diri terhadap Allah Azza wa Jalla Dan juga bahayanya pemesungan makna ibadat Yang dibuat, yang dicanang oleh penjajah ke atas umat Islam Kita duduk dalam keadaan aman damai duduk dalam keadaan sejahtera tiba-tiba mari penjajah selain daripada dia meratah hasil mahsul negara yang paling berat sekali dijajah iaitu lah dipanggil al-ghazul fikri penjajahan pemikiran jajah harta dia habis takat tu je dia kaya kita miskin dia apa ni hebat meraih harta-harta mahsul kita rakyat negeri terpaksa kena menjadi kuli kepada penjajah tetapi apabila otak pemikiran dijajah maka manusia akan mengabdikan diri kepada hawa nafsu dan juga syaitan dalam Al-Quran Allah SWT telah memberi satu penegasan matlamat manusia ini dijadikan dan juga kawan kita dari kalangan jin dijadikan kenapa dalam surah az-zariyat ayat 56 surah az-zariyat ayat 56 Allah SWT telah menegaskan a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan ingatlah aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepada aku ini tujuan kita dilahirkan oleh Allah Azza wa Jalla ke atas muka dunia ini. Maka, makna ibadat itu dua. Ibadat secara umum, ia itulah semua perkara. Sama ada perkataan, atau perbuatan, ataupun pegangan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla, maka itu nama dia ibadat. Adapun ibadat khusus iaitulah kita melakukan kerja-kerja ibadat, solat, puasa, zakat, haji, zikir, sedekah. Itu dia panggil kalau sebut kata beribadat, itulah maknanya khusus. Tapi kalau kata tujuan manusia ini dijadikan untuk mengabdikan diri, dia masuk kepada makna ibadat yang umum. Tak ada orang solat 24 jam. Tak ada juga orang puasa 24 jam. Kita puasa separuh hari je. Kalau nak puasa sampai satu hari malam tak buka, itu larang. Nabi kita larang. Menyalahi sunnah. Tidak boleh. Tapi bila kita sebut makna ibadat secara umum, artinya daripada kita bangun tidur sampai ke tidur balik, semua beribadat. Mal maksud, apa dia maksud? Maksudnya kita kena lakukan segala perkara yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla dan juga kita kena lakukan segala perkara yang menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjauhi larangan menjauhi perkara bidah ah dan mungkar maksiat maka itu dia panggil beribadat para jemaah sekalian kejadian manusia dan jin dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala membawa satu tugas yang wajib iaitu mengamalkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala pengabdian diri secara mutlak hanya untuk Allah dan juga rasulnya sallallahu alaihi wasallam tidak kepada yang lain. Hal ini merupakan perkara pokok dan tidak boleh bersekutu dengan yang lain dalam perkara perundangan tasyrik iaitu hak Allah azza wajalla. Karena itu dalam Al-Qur'an dalam surah An-Nisa ayat 59 الله تَعالى يَرَسْكَان يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر ذلك خير واحسن تاويلا وحاي اورا اورا المؤمن الله dan diulang balik wa rasul taat kepada rasul adapun ulil amri wa ulil amri Allah taala tak ulang perkataan taat pada ulil amri sebab ulil amri sama ada penguasa ataupun para ulama sebagaimana ditafsirkan oleh sebahagian ahli tafsir ia itulah terhad kuasa mereka kita taat kalau dia taat kepada Allah tapi kalau dia bagi arahan yang bercanggah dengan syariat kita tak wajib taat. Kita kena faham setengah orang ni kata bila tak wajib taat mana kita kena melawan? Tidak juga. Tidak wajib taat maknanya kita boleh tidak ikut, tapi bukan makna kita kena menentang. Nah ini salah faham. Baca ayat Quran nak jadikan orang teroris, nak jadi orang apa ni? Tidak. Kita kena baca dengan betul. Baik. Kemudian Allah kata jika kamu berbantah-bantah berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu kembali kepada kitab Allah. Rujuk pada Quran dulu. Dan sunnah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya surah An-Nisa ayat 59. Para jemaah sekalian, Ayat ini menegas menggesa umat Islam supaya mereka menjadi hamba Allah yang memahami tanggungjawab ketaatan dan pengabdian. Berdasarkan kepada fasa pertama ayat di atas, wahai orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan taatilah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan taat kepada pemimpin yang dikatakan tadi bersyarat. Allah ulang pengulangan kalimah ati Allah wa ati ur Rasul pengulangan kalimah ketaatan kepada Allah dan Rasul apabila diulang memberi makna yang sangat besar iaitulah ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya ialah secara mutlak dan tidak boleh berbelah bahagi kerana Allah ta'ala itu Tuhan yang maha berkuasa Rasul utusan Allah yang Tuhan hantar kepada kita Cuma kita kena pastilah daripada Rasul itu betul ke tidak? Hadis sahih ke tidak? Hari ini ramai orang duduk bawa hadis tapi hadis tak sahih, sukar. Jadi payah masyarakat. Bila mari dekat-dekat nak Ramadan ni macam-macam hadis disebarkan. Tidak ada yang lain yang berhak disembah atau diperhambakan diri kepadanya selain daripada Allah Azza wa Jalla. Tidak ada orang yang boleh diikuti sepenuhnya secara mutlak ajarannya ialah kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada as-sunnah as-sahihah. Para jemaah sekalian, sememangnya manusia yang mengakui beriman kepada Allah Subhanahu wa taala hendaklah menzahirkan pengabdian kepada Allah dengan tiada pilihan. Wajiblah setiap yang beriman mengikhlaskan ubudiyah kepada Allah dengan memberi hak hak Allah iaitulah dengan pengabdian yang sempurna dari segi keagungan kecintaan al-mahabbah dan ketaatan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata al-ubudiyyatulillah mengabdikan diri kepada Allah mestilah bersifat mutlak dengan tiada sedikit pun keraguan dan syak jangan kata dalam bab semaya kita ambil hukum Tuhan dalam bab hudud kita ambil hukum lukrat lah dalam bab puasa kita ambil hukum Allah. Dalam bab ekonomi kita ambil undang-undang orang putih. Kita kata no. Semua perkara mesti tunduk kepada Allah Azza wa Jalla. Ubudiyah melahirkan kesempurnaan tauhid sekiranya ia ditamat ditemani dengan ikhlas. Ikhlas itu merupakan suatu yang tidak bercampur. Maka sudah tentu sekiranya ikhlas itu hadir dalam hati seorang, maka akan melahirkan takwa dan inilah yang menjadi wawasan ubudiyah kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita kata kita mengabdikan diri kepada Allah berdasarkan kepada ayat yang kita kita wajib mengulanginya beberapa belah kali sehari iaitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini pengakuan kita. Ini janji kita Tiba-tiba lepas solat pergi cari tok bomo, cari tok dukun, cari tok lok rek lok sana sini, kita tinggal undang-undang Allah. Kita kata ini ajaib. Janji dalam solat lain, di luar solat buat lain. Maka kata para ulama, analisa yang dibuat oleh para ulama Islam, pengabdian diri kepada Allah itu akan tercapai dengan melalui tiga perkara. Yang pertama, Jangan menjadikan selain daripada Allah sebagai Tuhan Sehingga mengagungkan selain daripada Allah Ta'ala seperti mengagungkan Allah Kita membesarkan Allah tapi gipsa juga benda-benda lain lah. Setiap yang diambil dan dijadikan oleh manusia sebagai Tuhan Kemudian disembah, dipuja Dan diagungkan selain daripada Allah atau bersama Allah wajib dibuang Atau dihapuskan sama ada tuhan-tuhan itu terdiri daripada batu-batu ataupun ideologi-ideologi manusia ataupun tokoh itu sendiri diagung-agungkan sebagaimana yang dilakukan oleh sebahagian ahli ibadat memuja kubur-kubur untuk -kubur tok wali seolah-olah wali ini mempunyai kuasa walaupun dia dalam kubur dan inilah seruan yang diajukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para pemerintah dan raja-raja dan seluruh manusia di zamannya Iaitulah Ani'budullah Wajtanibut ta'ud Hendaklah kamu sembah Allah Dan jauhkan diri daripada ta'ud Dua Jangan mengambil selain daripada Allah Sebagai penolong wali Yang mencintainya Sama seperti mencintai Allah Ini kerana Allah melarang orang Islam Dari berbuat demikian Kita berdoa kepada Allah Pergi doa kepada orang yang mati Tidak boleh Doa minta dengan Allah Azza wa Jalla. Kawan tu pun sudah mati. Mati pun sakit. Tiba-tiba kita pergi minta dengan dia. Ajaib. Sehingga akan dikatakan oleh sebahagian pendakwah di antara benda ajaib dalam dunia. Orang hidup pergi minta dengan orang mati. Ajaib. Orang mati itu mengharapkan, doa, mengharapkan doa daripada kita yang masih hidup. Ini kita terbalik pergi minta dengan dia. Kenapa? Yang ketiga, jangan mencari undang-undang selain daripada Islam dan memberi ketaatan hanya kepada Allah sahaja bagi mencapai pengertian ubudiah yang sebenar maka jangan dicari hakim ataupun undang-undang perundangan selain daripada Allah bahkan patuhilah hukum-hukum yang telah ditetapkan dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada undang-undang nikah kahwin sama ada dalam bab faraid harta pusaka kita dah bagi peringatan kepada ejen-ejen yang duk kempen faraid hebah-hebah ni Jangan sampai terlanggar undang-undang faraid yang diperdukan oleh Allah Azza wa Jalla. Ali ali humarait. Jangan sampai melanggar hukum Allah Azza wa Jalla. Nak sama rata laki-laki perempuan, Allah dah putuskan tak sama. Kenapa kamu nak sama? Ali ali perundangan. Allah Taala putuskan undang-undang syariat. pemencuri mencuri foto tangan contohnya. Kita kata ini undang-undang lapuk yang zalim. Orang ini juga perlu diheret ke mahkamah syariah untuk diajar mengucap kembali. Maka sesungguhnya yang mempunyai hak penentu bagi segala hamba-hambanya serta hak menggubal perundangan untuk mereka Dalam urusan agama dan dia hanyalah daripada kitab Allah dan sunnah Nabi SAW Allah maha mengetahui tentang kejadian manusia Allah maha mengasihi hamba-hambanya Serta maha mengetahui apa yang buruk dan apa yang baik bagi hambanya Jadi tiba-tiba mari kita zaman-zaman kita hari ini Memperlekehkan undang-undang Allah, konon-kononnya itu undang-undang lapuk, undang-undang padang pasir, tak sesuai zaman kita ini, maka kita buatlah undang-undang sendiri. Yang tak menyelesaikan masalah. Allahul Musta'an. Inilah arti Ubudiyah yang disebut oleh sebahagian para, oleh para ulama kita ahlu sunnah bahawa al ubudiyah itu iaitu mengabdikan diri kepada Allah dalam semua perkara. Maknanya kalau kita nak makan, Mungkin tuan-tuan merasa pening Tak faham aku Aku tahu ibadat ni Solat puasa Ni, ni pergi kerja menyangkul Pergi menoreh Ibadat juga Pergi berjabat Ibadat juga Duduk dengan isteri Ibadat juga Kata baiklah Betul Semua perkara yang harus Yang boleh kita buat Kita akan dapat pahala Dengan niat yang baik Seorang pekerja turun dari rumah kita niat pergi rumah, keluar daripada rumah ni tak kira lah. Ke pejabat, ke kebun, ke bendang, ke sawah. Ke laut, kita kata aku nak pergi cari rezeki yang halal. Nak bawa balik kepada anak isteri, makanan yang halal. Keluar rumah kita dapat pahala. Balik rumah juga bawa pahala. Alhamdulillah. Tapi kalau kata nak gimana? Nak pergi cari makan. Apa, Apa? Nak mentah ke darah. Boleh mentah ke darah. Pahala tak dapat sahabat-sahabat kita yang bekerja di hospital banyak sekali pahala kita pergi zerah orang sakit beribu malaikat ikut sekali dengan kita dia keluar daripada rumah nak pergi tolong orang sakit setengah daripada kerja yang dibuat oleh jururawat kita ni tak mampu dibuat oleh anak sendiri tukar pempah orang tua ni Allah jazahumullahu khairan tapi ingatlah keluar tu kita ni nak pergi bantu orang susah nak bantu orang sakit dia akan dapat fid dunia hasanah dapat gaji wa fil akhirati hasanah dapat pahala tapi keluar rumah asyik duk mengepek ya Allah, Allah. sibuk kerja gini tak ada kerja lah ya bosok pepoh orang tua ni tak dapat pahala kena tukar juga bukan tak tukar maknanya semua kita akan dapat pahala kalau ini yang kita faham maka banyak perkara yang kita akan ketepikan maka para jemaah sekalian itu yang dikatakan kita hari ini banyak masalah Masalah apa? Masalahnya kefahaman kita tentang makna ubudiah ini telah diselewing oleh penjajah yang menyebabkan kita kurung agama ini dalam masjid. Ramai ya wanita-wanita ni muslimat kita ni. Di Mekah tiap tahu. Sapa Mekah tiga lapis kain telku pakai. Hmm, sapa di Jeddah nak balik, eh hey, cabut tuduh. Kena angin laut merah kuat. Kita tanya dia mak cik, Tuhan mana pula di Malaysia? Tuhan mana di sini? Kenapa di sini boleh tutup aurat? Kenapa di Malaysia tak boleh? Sekular mengajar dia ibadat itu pakai yang patut sekarang itu dalam masjid dalam umrah haji. Balik tak ada. Bila kita mari dalam bab zakat, oh kita semua cari majlis agama. Dalam bab muamalat, masing-masing bawa diri. Ada yang ambil riba, ada yang ambil bagi rasuah. Senapa? ini hak saya ikut saya nak buat apa kita kata tak ada hak perkara yang diputuskan oleh Allah Azza wa Jalla sebagai haram maka itu haram tapi apa boleh buat Kecelar kecelaruan minda di awal mana balik ke Malaysia kita, di antara isu yang diberi oleh pejabat dakwah cuba buat kajian tentang kepahaman masyarakat dalam bidang Meng, makna, apa makna al-uburiyah Makna mengabdikan diri kepada Allah Ramai orang yang kita interview Tanya Rasanya kalau tanya hari ini pun lebih kurang juga Apa makna ibadah Puasa, zakat Dia bila rukuk Islam, selesai Bila kita tanya Pakai yang ini tak ibadah ke Ini hak peribadi Subhanallah Mu'amalat kita tak ibadah ke Sebab dia faham Penjajah mari Ajar kepada kita ibadat itu dikongkong dalam ibadat khusus ya tapi yang lain-lain itu tak ada musolat ikut Tuhan kamu mentadbir negara ikut lorek ini sebab jadi para jemaah sekalian maka sungguhnya yang mempunyai hak penentu bagi segala hamba-Nya serta hak menggubal perundangan untuk mereka dalam urusan agama dan dunia hanya Allah Azza wa Jalla dalam beragama dia setuju hak Allah bab dunia tak setuju sebab itu sekular nama dia satu lagi kumpulan yang baru timbul Sebenarnya bibik dia, benih dia sudah ada Nama dia Al-Murji'ah Golongan Murji'ah yang sesat ini Telah diputuskan oleh Ahlus Sunnah sebagai sesat Golongan yang memisahkan di antara iman dengan amal Pisah Mari zaman kita ini timbullah puak-puak liberal, puak-puak sekular ini Lebih kuranglah dia punya kepahaman tu ada unsur-unsur semi Murji'ah itu ada, unsur -unsur, semi, murji ah itu ada. Maka mereka meletakkan ibadat itu dikurung dalam kandang-kandang masjid surau saja. Tapi yang lain-lain itu kita ikut orang putih, ikut Jepun, ikut siapa nak ikut. Eh tak salah ke ikut orang putih? Tak salah. Dalam perkara-perkara keduniaan tak ada salah. Tapi bila menyentuh tentang perundangan hak Allah, lah, tidak boleh kita rempuh dengan mana-mana undang-undang atas dunia ini kecuali al-ubudiyatulillah. Para jemaah sekalian marilah sama-sama kita hayati makna al ubudiyyah pengabdian diri terhadap Allah SWT dalam kehidupan seharian di mana semua perbuatan dan pekerjaan perkataan kita pegangan kita adalah selari dengan syariat yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla yang ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dihuraikan oleh ulama salafus salih dan diikuti oleh ulama selepas daripada mereka rahimahumullah ia berasaskan kepada keimanan ketakwaan kepada Allah Maka setiap pekerjaan kita yang hendak kita lakukan adalah sesuatu yang baik Dan untuk tujuan yang baik Para jemaah sekalian, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT Agar mengangkat wabak yang sedang melanda negeri dan negara kita Di antara wabak yang tak habis-habis Yang sukar untuk diubati wabak perbalahan sesama sendiri yang duk balas hari ni Islam sama Islam berbuk tongkat, berbuk masjid sama-sama Islam orang yang bukan Islam nanti tepuk tangan kita berkelahi sama-sama kita Allah muahid sufuh al-muslimin Ya Allah satukan hati umat Islam untuk sama-sama membangunkan negara ini mengikut syariah engkau ya Rabbul Alamin kita duk balas, happy kita bila ada kawan kena saman ke ada kawan kena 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 cas mahkamah ke oh pakak bergembira. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku kepada kita pada masa depan. Karena itulah kalau tengok anak orang susah, anak orang kena bala, kita doakan kebaikan, jangan perli. Watilkal ayyamunudawilha bainan nas. Hari bertukar ganti. Yaumul lana wa yaumun alaina. Banyak lagi wabak-wabak lain sekarang ni banjir tak menentu saudara kita di sebahagian negeri Johor nampaknya masih lagi menghantar kepada kita gambar-gambar mereka dalam dalam banjir Allahumma yu'inhum Allah lah bantu mereka hentikan air yang ada itu surutlah dan kembalikan mereka ke rumah masing-masing dengan aman selamat sehat wal afiat ya rabbil alamin banyak lagi lah wabak-wabak lain jangan boleh tahan juga pihak keselamatan juga beritahu kawasan kita ini banyak menjadi pengkalan-pengkalan keldai dadah yang mengambil langkah-langkah yang buruk di kawasan kita maka banyak berdoa ibu bapa mengambil cakna kalau nampak anak tu pelik-pelik berkawan dengan orang yang agak pelik, ganjil bawa balik benda yang pelik, siasat kalau tak mampu siasat hubungi pihak keselamatan masalahnya kita tu lindung pula anak-anak walaupun dia tahu benda salah, ini yang masalah. Jangan lindungi kalau benda itu merbahaya kepada masyarakat, merbahaya kepada negara. Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian, kita kena ingat di antara dosa besar yang menjadi mainan masyarakat hari ini iaitu dosa riba, tak habis-habis. Dosa rasuah, dosa salah guna kuasa, dosa membalas dendam mengambil bahan-bahan mabuk dan salah guna dadah adalah perbuatan haram dan jenayah. Tunggulah akibatnya kalau tidak kalau lepas di dunia mereka tak akan lepas di akhirat. Kita sudah berada di pasal hampir terakhir separuh yang kedua Syaban di antara perkara yang menjadi kewajipan kamu sebagai bapa sebagai apa ni suami kepada isteri atuk kepada cucu cuba balik tanya masing-masing puasa Ramadan tahun lepas adakah di kalangan keluarga kita yang muslimat masih lagi tertinggal kalau isteri masih lagi tertinggal tak qada anak tak qada bantu mereka supaya mereka qada sebelum datangnya Ramadan 1444 ini itu tanggungjawab kita bukan sibuk nak sambut Ramadan dengan beli juadah-juadah buka puasa ya sambutlah Ramadan dengan ibadat-ibadat yang telah disyariatkan pada hari jumaat dan hari-hari yang lain sentiasa Allah berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima